Ya, hai, morning. Jadi untuk pagi ini ataupun hari ini kita akan lihat kepada subtopik yang terakhir untuk bab 3 fizik tingkatan 4. Okay, yaitu kita akan lihat kepada satelit buatan manusia. Okay, di mana dalam bahagian satelit buatan manusia ini kita akan belajar beberapa perkara lah. Okay, jadi cikgu ringkaskan penerangan selesai yang selebihnya. Kamu boleh rujuk kepada modul kamu. Okey, yang pertama sekali kita lihat introduction dia apa itu satellite lah. So, Raja 3.33 menunjukkan stesen angkasa antarabangsa ataupun International Space Station, di mana dalam dunia ini ada satu sajalah. Itu pun usaha daripada negara, okey, beberapa negara contohnya Amerika, okey, and then Russia, okay, so mereka ada hantar angkasawan untuk melakukan penyelidikan di atas tu untuk beberapa bulan. Okay, so kalau untuk Malaysia, satellite yang paling famous ni MISAT lah. Okay, siaran Astro kamu tu semuanya daripada teknologi MISAT tu. Okay, so dua ni merupakan contoh satellite lah. Walaupun International Space Station tu agak besar, so dia pun dikategorikan sebagai satellite, man-made satellite. Okay, so untuk International Space Station tu, okay, dia dapat dilihat. Okay, kenapa dia boleh dilihat daripada permukaan bumi? Sebab jarak dia daripada ketinggiannya cumalah 408 kilometer. Okay, manakala untuk satellite MISAT tu yang kita hantar tu, yang negara Malaysia hantar ke angkasa lepas tu, ketinggian adalah lebih besar lah, iaitu 35,786 kilometer. That's why tidak boleh dilihat menggunakan mata kasar lah. Okay, so kita terus kepada rumus dia lah. Apakah rumus-rumus yang ada? So, cikgu ringkaskan penerangan dia. Okay, kamu tengok ilustrasi yang cikgu lukis lah. Okay, katakan ini merupakan bumi. Okay, so satellite yang ada di angkasa lepas tu tak kira lah sama ada dia geopagun ataupun bukan geopagun. Okay, so dia akan bergerak mengikut orbit dia. Okay, so untuk satellite bergerak mengikut orbit dia, dia mesti mempunyai satu kuantiti yang kita panggil sebagai laju linear. Mana arah laju linear tu? Okay, laju linear sentiasa bergerak pada arah 90 ataupun pada arah tangent lah. Okay, ini ialah dia punya laju linear. Okay, tangent kepada orbit. Contohnya kalau dia di sini, okay, arah laju linear dia adalah di sini. Okay, penting sekali setiap untuk dia punya orbit tu, setiap satellite tu dia mesti mempunyai laju linear yang tertentu lah. Contohnya, katakan untuk MISAT dia ada laju linear dia, let's say lah, ini cikgu just letak lah 500 kilometer per jam. Okay, katakanlah laju linear bagi MISAT ialah 500 kilometer per jam. So apa yang berlaku sekiranya pada hari tersebut kelajuan dia tiba-tiba slow down? Okay, let's say lah pada hari ini. Okay, satellite ini dia punya hal laju ialah 450 saja, iaitu kurang daripada hal laju linear yang sepatutnya. Apa yang berlaku pada satellite itu? So, apabila hal laju dia tiba-tiba berkurang, apa yang berlaku ialah satellite itu dia akan lama kelamaan semakin mendekati bumi. Okay, disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh daya tarikan graviti daripada bumi lah. Okay, satu lagi daya yang ada bertindak di bawah tu ialah daya memusat. Jadi perlu ingatlah tu apa fungsi laju linear tu. Fungsi laju linear ialah kelajuan minimum yang perlu dipunyai oleh satelit untuk dia bergerak dalam orbit membulat dia lah. Kalau kurang, dia akan gradually dia akan mendekati permukaan bumi. So itu yang pertama. Okey, apakah formula laju linear? Okey, so adalah di sini dia ada simplifikan. Okey, selain itu apa komponen yang kamu perlu tahu? Kalau ini ialah satelit, daya yang dihadapi oleh satelit ialah daya memusat. Daya memusat tu adalah ke arah center orbit dia lah. Mana center orbit dia? Kalau
merujuk kepada planet bumi, dia adalah center of the earth ataupun pusat bumi lah. Okey, daripada ketinggian kamu perlu ambil kira lah pusat ke pusat. Ha? Okey, ada lagi di tengah-tengah tu ialah daya graviti. Daya graviti pun dialami oleh satelit tersebut. Sebab itu kalau kamu tengok terbitan formula dia pada muka surat 103 dalam buku teks kamu, dia kaitkan daya memusat sama dengan daya graviti. Okey, semua ini kamu perlu kaji dia lah. Dan akhir sekali kita akan dapat satu formula bagi daya bagi hal laju linear, iaitu V sama dengan punca kuasa GM over R. Okey, apa G itu? G itu ialah pemalar kegravitian. Ha? Okey, tak perlu lagi dibagi tahulah G ialah pemalar kegravitian. Apa nilai pemalar kegravitian? So you have to know. Okay, and then M tu ialah jisim. Jisim apa? So apa yang mengenakan daya tadi? M ialah jisim bumi ya. So M merupakan jisim bumi. Okay, R tu yang perlu kamu sentiasa bagi perhatian. R ialah pusat ke pusat. Bukan setakat ketinggian satelit. Kamu perlu ambil kira daripada ketinggian yang sehinggalah ke pusat bumi ya. Ini sudah biasa kita jumpalah pusat ke pusat untuk angkasa lepas ha? So until the center of the object. So itu formula yang pertama. Okey, unit dia depend. Apa-apa yang dipakai itu biasanya kita gunakan SI unit lah, so meter per second. Alright. Okey, so pada muka surat 104 kamu akan jumpa lagi satu formula ni, V sama dengan GM over R tambah H. Kenapa dia R sama H? Sebenarnya sama pun. Ini merupakan jarak. Kenapa ada R ada H? R ni ialah jejari bumi. H ni ialah ketinggian. So semulanya dia merupakan formula yang samalah. Tak perlu kamu hafal banyak-banyak formula. Kamu hafal saja formula V sama dengan punca kuasa GM per R kecil tu. R kecil kan merujuk kepada jarak sudah. So itu pun sudah memadai ya. Okey, so ingat formula dia. Okey, ada tadi seperti yang cikgu terangkan tadi, jika laju linear, okey kamu boleh buat bacaan lanjutan lah. Jika laju linear satelit kurang daripada laju linear satelit yang sepatutnya, apa yang berlaku? Satelit akan jatuh kepada orbit yang lebih dekat dan seterusnya memusat mendekati bumi, bermaksud dia akan divert lah, melencong semakin lama semakin mendekati bumi disebabkan oleh tarikan graviti itu. Okey, so itu fungsi laju linear supaya satelit boleh bergerak dalam orbitnya sendiri. Okey, so itu yang pertama formula yang kita belajar. The next one kita akan diintroduskan dengan jenis-jenis satelit. Satelit dalam silibus kamu ada dua, iaitu jenis geopagun dan bukan geopagun. Okay, apa itu geopagun? Apa itu bukan geopagun? So before kita lihat perbezaannya, okay, so kita tengok video dulu, introduction sahaja. In general, there are two groups of satellites: those that orbit like this around the equator, and those that orbit from pole to pole. Almost all the satellites that orbit from pole to pole are at low altitudes. These photograph and examine the surface for analysis of crops, for weather, or perhaps for military purposes. Each orbit may take, say, about an hour and a half. As they orbit, the Earth is turning beneath them, so over the course of 24 hours, they can examine the whole of the Earth's surface. Satellites at a higher altitude will orbit more slowly because the circumference of the circle is greater and the pull of gravity is smaller. A satellite can be launched and put into orbit above the equator and rotate in the same direction as the Earth. If we calculate the height of orbit very carefully, we can place the satellite in orbit so that it exactly matches the rotation of the Earth. The satellite follows the Earth round, always staying over exactly the same point. This geostationary orbit is essential for communication satellites and for global positioning satellites. We can calculate the matching speed, height,
and orbit time of every satellite to match its purpose. If the satellite is in stable orbit, then the force of gravity must be exactly equal to that force needed to provide the acceleration to the center for circular motion. We look at this both in terms of angular velocity and linear velocity. The force required to maintain circular motion is mr omega squared, where omega is the angular velocity. Lowercase m is the mass of the satellite, r the radius of its orbit from the center of the Earth, g the universal gravitational constant, and uppercase m is the mass of the Earth. Thank you for watching. The full lesson and many others are available for download and on. Okay, so itu cuma ialah introduction dia. So sebenarnya banyak lagi video rujukan yang kamu boleh buat sendiri. Okay, so kita boleh amalkan pembelajaran sendiri ya menggunakan kemudahan internet kamu. Okay, so kita lihat secara seringkas lalu mengikut apa yang ada. Okay, supaya kamu lebih clear. Okay, satelit ada dua. Yang pertama kita panggil sebagai geopagun ataupun geostationary. So if you want to search online, so you type in satellite geostationary. So you akan nampak banyak contoh dia lah. Okay, so apa sebenarnya geostationary ni? Okay, satellite geostationary ni biasanya satellite yang dilancarkan pada satu ketinggian yang lebih tinggi ya. Di mana apabila dia mengorbit, kalau kamu tengok di sini berada pada suatu orbit khas yang dinamakan sebagai orbit bumi geopagun. Di mana dalam geopagun tu pun banyak satellite lah. Okay. So, bergerak mengelilingi bumi dalam arah yang sama dengan putaran bumi pada paksinya. Okey, berapa tempoh dia? Okey, samalah. So, kalau dia bergerak ikut permukaan kan, kalau bumi bergerak di sini dia ikut. So, bermaksud dia punya tempoh pun sama juga satu putaran lengkap ataupun tempoh dia mengorbitkan orbit dia sendiri akan sama dengan tempoh bumi berputar. Okay, iaitu 24 jam. Okay, sentiasa berada pada kedudukan geografi yang sama di permukaan bumi. Contohnya kalau di sini kan pada pukul 7 dia berada di Pulau Borneo, di atas Pulau Borneo tu. Misallah contohnya satelit Malaysia tu. Pada sebelah malam pun dia masih di atas negara Malaysia. Okay, kenapa dia perlu berada pada lokasi yang tertentu untuk sekian-sekian masa, dia tak akan berubah kedudukan dia. So ada fungsi dia lah. Okay. Nanti kita akan lihat perbezaan dia. Okay. Manakala yang bukan geopagun ataupun non-synchronous, biasanya berada pada orbit yang lebih rendah. Okay. Lebih rendah ataupun lebih tinggi. Sama ada dia rendah, dia boleh jadi lebih tinggi juga lah. Okay, tempoh dia kurang daripada 24 jam ataupun lebih daripada 24 jam. Tapi ciri-ciri yang paling penting ialah kedudukan geografi dia boleh diubah-ubah. Bergantung kalau dia nak spy negara North Korea contohnya. Jadi tentera US akan adjust dia punya satellite tu supaya dekat dengan North Korea. Kalau dia nak spy Rusia contohnya, sama juga dia adjust satellite dia. So satellite dia boleh bergerak-gerak ke mana lokasi yang dikomand oleh center dia lah. Okay, so itu ialah geopagun. Bukan geopagun. So kita lihat perbandingan dia dengan fungsi-fungsi dia sekali ya. Okay, so sebelah kanan ni ialah geopagun, sebelah kiri ni ialah bukan geopagun. Okay, kita lihat persamaan dia dulu. Oleh kerana dia merupakan satelit, jadi dia masih ada ciri-ciri persamaan dia lah. Persamaan dia adalah yang pertama orbit bumi. Okey, apa-apa objek jasad yang di angkasa lepas yang mengelilingi sesuatu planet, contoh yang bulan, kita panggil sebagai satelit. Ada laju linear. Ini ialah formula laju linear. Lepas tu dia tertakluk kepada hukum apa ni? Ini ialah hukum Kepler yang ketiga, hukum Kepler. Kepler third law. Okey, so tertakluk kepada pengiraan tempoh dia. Tempoh orbit dia kita boleh rujuk balik kepada hukum Kepler yang ketiga. Now, kita lihat contoh dia. Okay, ataupun perbezaan dia yang pertama. Sama arah. Kalau bumi berputar sini, dia ikutlah. Dia akan ikut. Dia akan ikut permukaan bumi itu. Okay, 24 jam.
berada pada permukaan yang ataupun tempat yang sama di muka bumi. Contohnya MISAT untuk Malaysia kan ada kan MISAT kan, ini contoh dia lah. MISAT ni akan sentiasa berada di atas negara Malaysia. Kenapa? Sebab tujuan dia untuk satelit. So you imagine kalau tiba-tiba dia digerakkan ke negara lain. So apa yang berlaku pada siaran Astro kamu? Alright. So MISAT kalau dia berada di atas negara tersebut, jadi purpose dia mainly untuk telecommunication, okay? Dan sebagainya lah untuk kegunaan negara tersebut. Okay? Manakala yang bukan geopegun, bukan geopegun, nama pun bukan pegun kan, jadi dia akan bebas bergerak lah mengikut komand yang dihantar oleh center tu. So tidak perlu sama, dia boleh sama, boleh tak mau terpulang dengan komand yang diterima lah. Okay? Lebih pendek ataupun lebih panjang bergantung kepada ketinggian orbitnya. Berubah-ubah. Okay, jadi kalau dia berubah-ubah, banyak yang dia boleh buat lah. Yang pertama ialah pengimejan. Sebab itu sekarang kalau kamu buka satu application, semua orang ada smartphone, kamu pergi cek dia. Dia boleh zoom in sampai ke atap bumbung rumah kamu, kereta pun boleh dia zoom lah. Okay, itu ialah teknologi satelit sebenarnya, pengimejan. So sekarang agak advance. Kadang-kadang dia akan update lah dalam satu tahun beberapa kali dia update. Dia bukan real time. Dia tidak akan bagi kamu image real time. Kalau real time nanti bahayalah untuk pengganas, dia boleh bom tempat itu. Okay, GPS. Sekarang untuk GPS juga, untuk direction, kaji cuaca, untuk mengkaji cuaca. So contohnya untuk Malaysia kita ada Tiongsat. Banyak satelit Malaysia sebenarnya. Rajaksat, Pipit, ISS ni tadi ialah International Space Station. So itu ialah geo. ISS ni ada penghuni dia. Yang ini tak ada lah. Ini semua equipment. Cuma ISS tu dia ada penghuni yang membuat penyelidikan di sana. Okay, itu contoh dia. Jadi perbandingan tu jangan lupa isi dia dalam modul kamu. And then last kali untuk satelit ialah kita akan belajar untuk satelit itu melepasi daya tarikan sesuatu planet. Apakah formula dia? Okay, so komponen yang kita panggil sebagai hal laju lepas. Okay, hal laju lepas. Hal laju lepas ialah, okay, ada takrifan dia, semua takrifan dia ada di sini. Hal laju minimum yang diperlukan oleh objek untuk mengatasi daya tarikan graviti supaya boleh melepasi daya tarikan dan sampai ke angkasa lepas. So apa formula dia? So formula dia kita boleh simplify. Formula dia adalah, okay, mana formula dia? Ada dalamnya. So you search dia. 2gm. Okay, dia adalah 2gm over r. Okay, formula dia adalah 2gm over r. Nanti kita akan kaji apa satu-satu tu. Okay, apa itu? Alright, so kita kaji satu-satu apa dia punya simbol tu. Okay, G seperti biasa ialah 6.67 darab 10 negatif 11. Okay, M ialah jisim bumi. R tu apa? R tu sekarang bukan jarak objek dengan pusat lah. R ni specifically dia merujuk kepada jejari planet. Kalau dia ialah bumi, ialah jejari bumi lah. Kenapa? Sebab untuk melepasi tarikan bumi ni kan, so kamu perlu ambil kira jarak daripada center tu permukaan bumi saja. Okay? Sebab dia belum melepas. Logik dia kenapa dia cuma ambil jejari bumi? Okay? Sebab objek tu belum melepas lagi. Sebab itu jarak dia daripada jarak untuk yang dikenakan daya tarikan graviti ialah daripada center of the earth ataupun pusat bumi itu sampai ke objek yang sedang berada di launching pad dia ataupun dia punya pelantar untuk melancarkan roket tersebutlah. Okay, R saja, tak ada H dia di situ. Sebab itu dia cuma ambil kira jejari saja. So ingat benda tu. Okay, so M tu ialah jisim planet. Kalau dia berlepas daripada planet Mari, kamu gunakan planet Mars punya mass lah. Kalau jejari dia pun sama, rujuk kepada planet tersebut. So G ialah pemala kegravitian. So sama kita gunakan, sama ada kamu gunakan meter per saat
Okay, unit dia terpulang lah. Boleh guna meter per saat, kilometer per jam. Okay, bergantung kepada maklumat-maklumat dia kalau kita lihat di sinilah. So, calculationnya. Asal dia memang kita akan gunakan meter per saat. Lepas tu kalau kamu nak convert ataupun dikendaki oleh soalan nak convert, kamu convert dia. Okay, so itu ialah hal laju lepas, hal laju minimum yang diperlukan oleh objek untuk mengatasi daya tarikan graviti planet tersebut. Okay, apakah manfaat dan implikasi daripada hal laju lepas? Okay, yang ini cikgu tak mau terangkan sebab cikgu nak ringkaskan penerangan. Okay, cikgu bagi tugasan, you baca apa guna dia. Okay, hal laju lepas ni. Dari segi atmosfera bumi, okay, kapal terbang komersial, and then you have pelancaran roket. Sama juga, you boleh buat further reading. Contohnya, kamu boleh type. Sekarang banyak teknologi yang baru-baru ini. Okay, sudah ada syarikat yang Virgin Atlantic. Okay, yang menawarkan penerbangan angkasa lepas. You boleh research Virgin Atlantic di mana dia boleh membawa orang awam, okay, tanpa pakaian yang khas, dia masuk dalam kapal terbang. Kapal terbang dia boleh fly ke angkasa lepas, okay. Virgin Atlantic, you boleh. Elon Musk juga, you boleh research ya. Elon Musk, apa dia punya projek? Kejap, Elon Musk, ada dia punya satellite, Starlink. Kamu tengok dia punya SpaceX, banyaklah di mana SpaceX ni roket dia sudah dipakai, dia boleh diguna semula. Apabila dia jatuh balik, dia boleh guna semula tu. Elon Musk, banyak lagi lah. Kamu boleh tengok pemilik Amazon tu pun dia ada buat. Okay, so sekarang tak semestinya eksplorasi angkasa lepas tu dipelopori oleh kerajaan. So sekarang banyak syarikat-syarikat swasta yang sudah berinovasi lah. So kamu buat pembacaan lanjut supaya kamu tahu apa yang berlaku di luar tu. So in the near future, tak hairan lah kita yang ada duit ni boleh pergi angkasa lepas walaupun tak ada training lah. Okay. Alright, so itu sahaja. Jadi kamu boleh lengkapkan modul. So kalau ada keperluan, kita adakan Google Meet untuk buat perbincangan. Okay, so that's it. Selamat belajar.